Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi Alhamdulillah pagi ni kita berjumpa lagi dalam kelas Cikgu Ridwan so, Hari ni Cikgu nak berkongsi dengan tutorial berkaitan dengan tajuk gelombang lah eh? uh, bab yang kelima jadi tajuk tumpuan kita pada hari ni adalah pembelawan gelombang dan juga interferen interferen gelombang. Jadi tanpa buang masa, kita teruskan pada soalan. Dalam rajah 5.1 menunjukkan pandangan sisi dua buah tangki riak. Ya. Apabila swiss motor dihidupkan, gelombang air dengan frekuensi yang sama dihasilkan. So dekat soalan ini, sebelum tu cikgu terlupa. Dan sebelum ni cikgu kata kalau jumpa soalan, jangan baca soalan dulu. Eh. Cikgu galakkan kamu melihat. Uh, melihat pada gambar rajah dulu. Eh, okay, itu pesanan cikgu lah. Eh. Tapi cikgu dah terlepas. Eh. Jadi kalau kamu tengok gambar rajah ni. Okay, kalau kamu tengok gambar rajah uh, 5.1 ini. Kamu nampak uh, dua buah tangkiriak lah. Eh. Memang sama saja dekat sini. Okay, cuma dekat sini perbezaan dia di kawasan inilah. Sebab bila kamu melihat gambar rajah dahulu. Seperti yang cikgu pesan, kamu cari apa-apa yang berbeza atau yang sah sama lah. So, di situ kamu telah nampak eh, di mana di situ terdapat dua perspek ataupun uh, blok perspek yang berbeza dari segi ketebalannya lah. So, apa kesannya adalah kawasan X dan kawasan Y akan berubah ke dalaman. Eh. Itu yang paling penting. Dan untuk rajah 5.2, kalau murid tengok di sini, okay, ada dua gambar rajah eh yang menerangkan fenomena apa uh, yang berlaku di dalam tangki riak inilah eh yang pertama ni uh, x ni untuk tangki riak yang pertama yang y ni untuk tangki riak yang kedua lah eh kawasan y dan juga kawasan x so ini yang paling lah. eh Jadi, bila kita belajar tajuk ini eh kalau kita tahu uh, fenomena gelombang yang terlibat dalam kes ini dia agak mudah Ha, sebab tu saya kata fizik ni mesti ada ilmu, mesti kita belajar. Ha, barulah kita boleh menyelesaikan soalan yang hendak kita jawab. So dalam tajuk ini kalau kamu ha, telah ada ilmu itu, kamu otomatik nampak lah. Ini sebenarnya tajuk. Ya? Yeah. Pembi, pembiasan eh, pembiasan yang disebabkan, ok, di sini adalah faktor kedah, kedalaman lah eh, kalau dalam tajuk cahaya, pembiasan, Uh, di bawah faktor ketumpatan bahan eh ketumpatan ketumpahan dalam tajuk pembiasan untuk gelombang ni ada juga sebenarnya memang peranan untuk tajuk ketum ketumpatan tak apa kita tengok dulu okey jadi dalam kawasan ini uh, kalau kamu lihat balik pada soalan tadi okey ini kalau kita bandingkan x ini adalah kawasan dalam lah ini adalah kawasan yang dah dalam ini adalah kawasan cetek lah Kat mana kita tahu beza dalam dengan cetek? Kat kawasan perspek ni lah. Perspek ni menyebabkan kawasan Y cetek. Perspek ni menyebabkan kawasan X menjadi dah dalam. Ha, eh? Jadi, tengok soalan. Ha, sebelum tu, kita tengok X. Eh? X kita bandingkan dengan Y. Panjang gelombang. Ha, yang ini adalah muka gelombang. Ini adalah muka gelombang sebelum dan selepas lah. Eh, sebelum melalui kawasan dalam. Paling dalam lah. Eh? ke kawasan yang kamu tengok dekat x ni eh dalam kecetek sebenarnya eh okey sini pun dalam cetek cuma uh, x dengan y ni x lagi dalam berbanding y eh tapi fenomena ni sebenarnya kawasan dalam bergerak ke kawasan yang cetek ha kawasan dalam bergerak ke kawasan yang cetek tapi kalau kita bandingkan x dengan y y lagi cetek berbanding dengan dengan x so kita tengok panjang gelombang eh, y ni lebih pen, pendek Uh, kenapa pendek sebab kawasan yang cetek eh nah, jadi kita tengok sikit ulang kaji dekat sini apa sebenarnya yang berlaku uh, pembiasan air di dalam kawasan cetek so kalau kita lihat daripada gambar rajah ni gambar rajah ni juga ambil dalam buku teks eh apa yang kamu nampak eh ada satu sempadan dan sempadan ni terbinanya garis normal lah yang sentiasa 90 darjah Ha, di mana membezakan kawasan dalam dengan kawasan yang c, c lah. So apa yang kita dapati dekat sini? Eh kalau kita bandingkan dengan kawasan yang dalam, uh, r, eh kita banding r dengan di mana r ini kalau kita lihat yang ini menghampiri normal untuk kawasan dalam dia menjauhi, eh men, menjauhi yang ini menghampiri. So apa yang kita dapat daripada maklumat ini adalah ha, yang di sini kawasan yang panjang gelombang ini, kalau kita bandingkan kawasan dalam dengan kawasan cetek, kawasan cetek lebih pendek berbanding dengan kawasan dalam. Eh. Kita nampak ni lambda 2, ni lambda 1. So perbandingannya adalah lambda 1 lebih besar daripada lambda 2. Kalau kita lihat dekat yang kawasan dalam ni kita lihat. Eh, yang angkat sikit. Ha, lambda 1 kita tengok sini. Lambda 1 dengan lambda 2 berbeza. Eh, lambda 1 lebih kecil berbanding dengan lambda 2. Eh, kita tengok sini, perbezaannya cuma adalah kawasan dalam ke kawasan cetek. Yang ini kawasan dalam ke kawasan cetek. Cetek itu yang paling penting lah. Eh. Kamu pandai mentapsir gambar rajah yang diberi. So, maklumat daripada tajuk biasa ni adalah kita dapat ni lah. Eh, kita dapat maklumat seperti ini. Okay ciri-ciri ha, gelombang sudut tuju dan sudut biasan eh, kita dah kasi kawasan dalam kawasan air dalam ke kawasan cetek sudut tuju lebih besar pada sudut biasan kita dah nampak tadi eh yang ini terbaliklah kawasan cetek ke kawasan air dalam ha, dia terbah terbalik panjang gelombang untuk kawasan cetek ini kita nampak dari kawasan air dalam ke kawasan cetek berkurang manakala kawasan air cetek ke kawasan dalam bertambah bertambah yang paling penting dekat sini lah eh. Frekuensi tidak berubah. Laju gelombang untuk kawasan cetek berkurang. Di kawasan dalam bertambah. Eh arah perambatan dibias mendekati normal. Manakala kawasan air cetek ke kawasan dalam dibias menjauhi garis normal. Ha ni yang paling penting lah eh. Kamu lihat buku. Buku teks ada eh. Cikgu uh, crop je. Jadi kita jawab soalan. Soalan yang pertama adalah. Apakah maksud frekuensi. Okay, frekuensi kita dapat daripada formula F F sama dengan 1 per T atau kita boleh gunakan T sama dengan 1 per F lah. Ini jelas dekat sini apa yang dimasukkan frekuensi adalah 1 per T maksudnya bilangan ayunan lengkap okay. per unit masa eh bilangan ayunan lengkap per unit masa atau murid boleh cuba ayat ini boleh tulis bilangan ayunan lengkap yang dibuat dalam masa satu saat. Ha, eh, boleh juga. Eh, bilangan air zon lengkap yang dibuat dalam masa satu saat, saat pun boleh. Ha, ini kita dapat dalam uh, tajuk elektrik. Eh. Dalam masa satu saat dia bergetar sebanyak 50 -ka kali. Okay, Soalan yang kedua. Okey, perhatikan rajah 5.1 dan rajah 5.2 bandingkan kedalaman air dalam kawasan X dan kawasan Y. Okey, soalan satu markah. Yang sebelum tu suka saya nak uh, tengok balik gambar rajah. So, dalam kawasan X, kalau kita lihat dekat gambar rajah 5.1, ianya lebih dalam berbanding kawasan Y. Dan kamu mesti menulis dalam bentuk perbandingan lah eh, ayat penuh. Uh, sebelum itu kita tengok kriteria soalan. Untuk soalan yang pertama tadi adalah aras rendah. Untuk soalan B ni, soalan yang pertama adalah aras sederhana eh. Itu penting juga dalam kamu menjawab soalan. Mestilah tahu lah aras dia. So kena buat ayat penuh. Eh saya buat ayat pendek sajalah. Eh x lebih dari x lebih daram daripada kawasan y lah. eh. Uh, saya buat ayat pendek saja. Uh, tak apalah saya buat ayat contoh eh. Ah uh, kawasan x lebih dalam berbanding kawasan y ha kalau untuk belajar untuk mudah kita buat macam ni ha x lebih dalam berbanding y itu untuk rujukan saja eh ini untuk rujukan jangan tulis ayat seperti itu eh ha jangan buat ayat macam ni ini untuk rujukan saja ini okay, bandingkan panjang gelombang bagi gelombang di kawasan X dan kawasan Y. So, sama kita tengok gambar rajah tadi. Okey, panjang gelombang kawasan X lebih panjang daripada kawasan y atau sebaliknya eh kawasan panjang gelombang kawasan y lebih pendek berbanding kawasan x itu maksud sebaliknya okey seterusnya kita lihat soalan untuk yang ketiga hubung kaitkan kedalaman oh, sini ada keyword keyword dia keyword lah, eh keyword keyword ialah kedalaman air eh, dengan panjang gelombang so dekat sini yang paling penting adalah Soalan ini tidak ada so awak kena jawab seperti penulisan hipoti, hipotesis. So jawapannya adalah eh, semakin dalam air semakin tambah panjang gelong, gelombang. Eh. Semakin dalam air. Semakin dalam air, semakin bertambah Kedalaman Kesan dia apa ha, Panjang gelombang semakin bertambah Panjang Gelombang Semakin Bertambah Okay, kalau kamu nak guna simbol untuk belajar Kamu boleh buat macam ni Haa semakin bertambah kedalaman ni eh, kedalaman untuk belajar sajalah bertambah meningkat panjang gelombang juga meni meningkat ni untuk rujukan lah eh, untuk lebih mudah eh, untuk buat latihan boleh tapi untuk jawab buat ayat apa penuh so namakan fenomena yang terlibat so dalam fenomena ini dia melibatkan fenomena pembiasan lah. Pembiasan ni kalau kamu lihat tadi yang pertama dia berbeza dari segi kedalaman dan juga ada faktor ketum ketumpatan di mana kita lihat aa, sudut yang dibiaskan sama ada menghampiri garis normal ataupun menjauhi garis normal. Untuk soalan C pula, terangkan mengapa muka gelombang air laut Eh, mengikut bentuk pantai apabila menghampiri pan, pantai. Jadi kalau kamu lihat, okay, contohlah cikgu buat ayat dekat sini. Eh. cikgu buat ah, gambar raja. Ah, ini katakan kawasan pantai lah. Eh. Cikgu buat dalam bentuk ni. Okay, cikgu ada muka gelombang. Okay, cikgu tak buat, tak boleh buat gambar dengan baik. Oke, okay, anggapkan semua panjang gelombang adalah sama. Cikgu buat satu garis normal yang antara kawasan dalam. Dengan kawasan cetek. So apa yang berlaku dekat sini? Cikgu nak guna warna apa eh? Hitam eh. Okey. So kita dah tahu bila kawasan cetek dia menghampiri Ha, menghampiri garis normal ni lah. Ha, hampiri garis no. normal ni arah perembatan Ni arah dibias. Dibiaskan. So, apa yang berlaku dan paling penting. Ha, ini muka gelombang mesti serenjang dengan arah perembatan Sama juga selepas. So, dia mesti membentuk 90 darjah. So, saya ambil warna kuning lah. Ha, macam ni cara nak buat ni. Okey, betul lah tu 90 darjah eh. Tapi, muka gelombangnya pendek. Eh, muka gelombangnya pen, pendek dan syaratnya mesti 90 darjah iaitu seren. Sebenarnya so, inilah yang berlaku daripada kawasan dalam ke kawasan cetek. So, macam mana kamu nak hurai? Nak huraikan ayat ini. Eh? Jadi, ayat yang pertama adalah, kamu boleh buat dalam lautan. Eh? Aa, semasa di laut. Muka gelombang adalah lurus. Muka, ni buat ayat penuh eh, buat ayat penuh. Muka gelombang adalah lurus. Dan selari, dan selari. Sebabnya, sebabnya, ha, sebabnya mempunyai laju gelombang yang seragam lah ya. Eh, sebabnya mempunyai halaju yang seragam. Ha, ini dari segi uh, masa Uh, di laut lah semasin gelombang eh, kegelombang tu adalah lurus dan selari sebab halajunya serah seragam. Ini ki yang penting lah eh untuk murid-murid tahu sebagai panduan menja menjawab. Okey, yang kedua dia ada tiga markah di situ. Okey, kedua apabila bergerak ke kawasan pantai apabila bergerak ke kawasan pantai. Maksudnya muka gelombang tadi lah. Apabila muka gelombang bergerak ke kawasan pantai. Apa yang berlaku kedalaman air laut berkurang. Halaju kesannya. Halaju juga berkurang ke okay, poin yang ketiga apa yang kita nak letak ini okay, yang ketiga kita boleh letak aa, pembiasan berlaku pembiasan berlaku dan gelombang air laut dan gelombang air laut Dibiaskan ke arah normal. Ke arah normal ni maksudnya menghampiri lah, eh, menghampiri normal, hampir garis normal maksudnya. Okey, siapa so, menyebabkannya? Muka gelombang mengikut bentuk pantai contoh ke gelombang ikut bentuk pantai. Ha, okey. Inilah poin yang kamu dapatlah eh daripada pemulihan mai eh, poin yang pertama, poin yang kedua, poin yang ketiga. Okey, seterusnya bahagian B ni maksudnya kertas dua bahagian B. Okey, soalan nombor lima ni tadi ni, soalan kertas dua bagian A. Ha, ni bagian B. Ha, dia panjang sikit lah. Eh. Dia agak panjang sedih. Sedikit untuk kamu ya jawab. Okey, cikgu bacakan soalan. Sebelum tu tengok gambar rajah. Apa yang berlaku ni, gambar rajah ni. Kita tengok bezakan dekat sini. Mungkin okay, ada dua gambar rajah. Okey, dari segi perbezaan bunyi kuat dengan bunyi perlahan kalau kita tengok eh, untuk raja 1.2 d bunyi kuat dengan bunyi perlahan ni uh, pendek eh yang ini bunyi panjang uh, panjang jarak yang panjang bagaimana a uh, ha, a pun kita lihat uh, secara macam ada berbeza lah eh a ini lebih panjang daripada yang inilah apa kita tengok ni gambar raja kita baca soalan Ya, okay, dalam rajam bunyi kuat dan bunyi lemah besan seli yang dihasilkan di sepanjang frekuensi audio mulai dua pembesar suara yang sama. Eh. Pembesar sama. Okay, pada raja 1.2, bunyi, bunyi kuat dan bunyi lemah besan seli yang dihasilkan apabila penjana frekuensi audio dilaraskan untuk menghasilkan gelombang bunyi yang berfrekuensi tinggi. Yang ini frekuensi tinggi, yang ini. Uh, diselaraskan dengan frekuensi audio, aa, frekuensi jugalah sebenarnya cuma yang dua ni di, diselaraskan pada frekuensi yang ting, tinggi. So dia menjadi lebih aa, rapat lah aa, so maksudnya dekat sini panjang A ni untuk jarak antara dua puncak ni samalah. Ha tu eh. ok soalan. Terangkan mengapa dua pembesar suara disambung kepada satu penjana frekuensi audio. Soalan sederhana, so, maksudnya soalan ni kamu dapat melalui bacaan saja. So, sebelum ni kita cakap punca utama kesan berlaku fenomena apa ni? Fenomena yang kita lihat di sini adalah interferen gelombang bunyi. Interferen gelombang bunyi. So, syarat utama adalah kita perlukan punca yang koheren. Itu syarat utamalah untuk berlaku interferen gelombang bunyi atau gelombang cahaya. So, jawapannya adalah aa, untuk menghasilkan gelombang bunyi yang koheren eh, menghasilkan gelombang bunyi yang koheren dan beza fasa yang sama sebenarnya kan syarat-syarat untuk berlaku interferen eh satu mesti aa, sumber yang koheren dan beza fasa yang sah Okey, soalan yang kedua. Mengapa raja 1.1 dan raja 1.2 dibanding eh, menggunakan raja 1.1 dan raja 1.2 bandingkan? Ha, so dekat sini cikgu highlight. Apa yang kita nak banding? Yang pertama, panjang gelombang bagi gelombang bunyi yang digunakan jarak antara dua bunyi kuat yang berturutan. Eh, yang kedua, Hubung kaitkan panjang gelombang bunyi dengan jarak antara dua bunyi yang kuat berturutan. Ni soalan yang ketiga. Dan soalan yang terakhir, namakan fenomena yang terlibat. So ada empat. Ada empat soalan yang perlu kamu jawab. Satu, dua, tiga, empat. Sebab tu markahnya Empat dan label markahnya adalah, peruntukan markahnya adalah empat. Yang pertama jawapannya panjang gelombang yang kamu lihat adalah raja 1.1 lebih besar daripada raja 5 uh, yang 5.1 Raja 5, 1.1 lebih besar daripada 1.2 Buat je lah ha, buat Puan yang pertama Raja Jangan buat macam ni lah Ini contoh Kamu buat yang penuh Raja 1.1 Panjang gelombang lebih besar eh, berbanding dengan raja 1.2 eh, buat ayat apa? penuh kemudian soalan yang kedua kita jawab jarak antara dua bunyi kuat yang berturutan uh, itu yang kita nak jawab lah, eh. okay, jawapan dia macam mana tu nak cakap jarak antara dua bunyi kuat yang berturutan mana yang lebih panjang Ya, betul eh. Ha, kita akan dapati ha, jarak dua bunyi kuat yang berturutan dalam raja 1.1 tu lebih besar daripada raja 1.2. Betul eh. So, jarak antara dua bunyi kuat. Dua bunyi kuat atau dua bunyi lemah pun boleh. Eh, yang berturutan dan rajah 1.1 lebih besar berbanding 1.2 untuk poin yang ketiga hubung kaitkan panjang gelombang bunyi dengan jarak antara dua bunyi kuat ha. so kita nak buat macam mana tu eh, kalau kita lihat dekat sini Buat jawapannya adalah dua bunyi kuat yang berturutan bertambah apabila panjang gelombang bertam bertambah. Ha, itu yang penting-penting lah. Tengok gambar rajah balik. Ha, eh? So panjang gelombang bertambah dua jarak antara bunyi kuat atau dua bunyi lemah itu juga bertam bertambah. Okay, cara tulis jawapan buat macam biasalah. Eh? Jarak antara dua bunyi kuat bertambah jarak antara dua bunyi kuat bertambah eh, ataupun berturutan apabila panjang gelombang bertam bertambah dan markah yang terakhir apakah fenol yang terlibat adalah interferon lah interferon gelombang gelombang. Jadi terjawab untuk soalan ini. Okey. Soalan B. Ha, ni apa soalan B ni? Eh, Raja 1.3 menunjukkan seorang wanita memanggil anaknya pada waktu malam dan anaknya dapat mendengar panggilannya dengan kuat dan jelas. Raja 1.4 menunjukkan wanita itu memanggil anaknya pada waktu siang dan anaknya tidak dapat mendengar panggilan dengan jelas. Okay, ini gambar rajan lah. Ini malam, ini si siang. Okay, lengkapkan lintasan perambatan gelombang bunyi dalam raja 1.3 dan juga 1.4 untuk menunjukkan ha, audio itulah eh, kenapa dia senang dida, didengar. Okay, kalau kita lihat kat sini, ha, ikut sajalah. Okay, Maknanya dipanggil. Ha, Turun. Sebab pada waktu malam, lebih tumpat. So, dia akan mendekati garis no, normal. Ha, ini key dia lah, mendekati garis normal dan seterusnya anak ni dapat dengar lah. So, pembiasanya sebenarnya sudutnya menghampiri normal. Berbanding dengan yang ini eh. Ha, dia menjauhi garis no? normal. Okey, ni tujuh. Ini dia jauh. Ha, ni sudut ni jauh. Eh, nampak di situ. Dan ini juga jauh. Okey, ha, ni maksudnya kena lengkapkan gambar lah. rajah. Ha, itu sebabnyalah eh pada waktu malam suara lebih mudah dida, didengar walaupun kita cakap perlahan-perlahan. Jadi masing-masing kat situ memberi markah satu dan mesti kedua-dua markah dijawab dengan betul eh, dijawab dengan be betul dan suaranya aras tinggi. Ha, suaranya aras tinggi kenapa? Pelajar kena tahu kawasan yang lebih tumpat menghampiri garis normal, dibiasakan menghampiri garis normal. Udara yang kurang tumpat akan menjauhi garino normal. Dengan bantuan rajah, terangkan mengapa situasi di atas berlaku. Okey, jadi kamu kena terangkanlah macam mana ianya boleh berlaku untuk soalan ini. Pada waktu malam. Apa berlaku pada udara? Lapisan udara mendekati tanah lebih sejuk. Eh, lapisan udara yang hampir pada tanah lebih sejuk daripada udara di atas udara yang berada di atas di atas ni maksudnya menjauhi tanah lah. Jadi apa yang berlaku? Udara sejuk lebih tumpat daripada udara panas. Udara sejuk lebih tumpat daripada udara panas. Sebab tu dia menghampiri garis normal. So gelombang bunyi merambat kesan dia gelombang bunyi merambat mendekati normal ketika bunyi bergerak ke bawah pembiasan berlaku pembiasan berlaku dan gelombang bunyi merambat ke arah anaknya ha okey sebaliknya berlaku pada waktu siang lah. Pada waktu siang. Apa yang berlaku, itu kau warna lah. Sebaliknya sebenarnya kita lawan saja ayat pertama. Eh. Ha, pada waktu siang, tanah dipanah, panah lebih panah, eh. tanah. Dipanas dengan cepat so lapisan udara kesannya eh lapisan kesan udara mendekati tanah lebih panas Okay. Apa kesannya? Maka gelombang bunyi merambat menjauhi garis normal dan gelombang Bunyi dibias. Jadi eh, bukan dibiasnya eh, merambat, merambat menjauhi anaknya. Seb okay sebab itulah bunyi itu kurang didengar oleh anaknya pada waktu si siang. Ha, jadi kita ada beberapa keyword yang kita nak highlight kat lah. eh. Yang pertama adalah ha, ni lapisan yang hampir pada tanah lebih sejuk. Eh dia menunjukkan ianya lebih tumpat tum, yang pada waktu siang lapisan udara dekat tanah lebih panas menunjukkan ianya kurang tumpat sebab tu dia menggerak menjauhi garino normal. Jadi itu idea yang kamu kena faham semasa kamu hendak membuat ataupun melengkapkan rajah di atas tadi. Ha, ni untuk 1.3 dan juga 1.4. Itu yang paling penting lah. Dan soalan terakhir untuk hari ini. Okey, ha, apa yang kamu nampak dekat sini? Rajah 2.5 menunjukkan reka bentuk sebuah piring yang dipasang di beranda sebuah bangunan tinggi untuk menerima program television. Ha, ni contoh Astro lah eh. Ha, kita pasang pada tempat yang tinggi lah eh. Rumah-rumah flat pun ada sekarang eh. Kita lihat. So, anda dikenaki mengubah suai reka bentuk pada raja 1.5 supaya penerima isyarat gelombang adalah baik. Nyata dan terangkan pengubah suai yang berdasarkan aspek-aspek berikut. So, kita ada bentuk piring. Kita ada jarak penerima isyarat dari pusat piring. Eh, bentuk piring nak buat macam mana. Ni cantik lah. Sebab ni 10. 1, 2, 3, 4, 5. So, dia pergi 5 poin dan sepatutnya kita ada 5 alasan lah. Eh, jenis permukaan gelombang macam mana. Orientasi piring dan diameter piring bagaimana. So, bila kita lengkap semua ini. Kalau kita buat... Uh, kita pilih bentuk yang eh bagaimana menjawab soalan ini kita betul dapat satu markah setiapnya 5 alasan yang betul kita dapat setiap satunya jumlah markah sepuluh 10, 10. So ini adalah cadangan je eh, Pemubah suayan Pemubah suaian. ha, Soalan ni bagus dijawab dalam bentuk jadual lah Penerangan Okay. Sama macam ke, bahagian C lah eh. Ada juga yang pertama kita buat kita guna parabola. Bentuk parabola. Sebab okey pemantul cekung bertindak sebagai pemantul cekung untuk memantulkan isyarat. Itu sebab ialah bertindak pemantul cekung untuk memantul isyarat. Isyarat tu yang pertama lah. Eh? Kalau kita tengok soalan pertama tadi apa dia? Bentuk piring. Ah ha, bentuk parabola. Yang kedua panjang fokus piring. Eh panjang fokus piring. Apa soalan dia? Jarak penerima panjang fokus tadi kat sini. Eh ha, yang kedua panjang fokus lah panjang fokus piring panjang fokus piring Okey panjang fokus piring ha kita guna uh, supaya isyarat menumpu pada titik fokus eh supaya isyarat tertumpu pada fokus pada titik fokus ha, maksud. kemudian cara yang lain permukaan yang berkilau eh permukaan yang kilat okey ini kita boleh hafal lah eh. ini kita boleh ha, hafal Setujuannya, so, tujuannya semua isyarat dipantulkan secara berkesan semua isyarat dipantulkan secara berkesan. Okey, satu, dua, tiga, keempat. Cadangan dia adalah menghadap arah isyarat gelombang. Eh, okay, menghadap isyarat gelombang. Jadi eh, supaya piring boleh menerima isyarat gelombang, eh. menerima isyarat gelombang. Program TV itulah, eh program T TV dan yang terakhir diameter yang besar, dia meter yang besar lah. Tujuannya mudah menerima isyarat. Eh? Mudah menerima isyarat. Jadi untuk soalan yang ini, okay, sebenarnya kita boleh hafal. Kita boleh hafal dan sebenarnya walaupun kita hafal, kita boleh gunakan dalam soalan yang lain. Maksudnya soalan yang hampir sama lah, eh? yang berkaitan dengan gelombang. Contohnya soalan ini melibatkan pembaca gelombang siaran TV atau gelombang radio dan apa-apa juga lah soalan yang berkaitan dengan pemancar. Eh. Jadi, sekian sahaja untuk hari ini. Berkosian cikgu. Selamat belajar di rumah. Anda semua hebat. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.